Okay, first hancurkan dulu 3 ke 4 keping biskut beef cloth ni. Okay, kemudian lepas dah hancur, sediakan 1 souffle cup ni saiz 4 inci. Kemudian masukkan 2 sudu besar biskut beef cloth tu dengan 3 sudu kecil melted butter. Kacau, jangan tak kacau, kacau sampai sebati. Sejukkan dulu dalam chiller 30 minit. Okay, next dalam mixing bowl masukkan 125 gram cream cheese, 20 gram biskut spread ni dengan 1 sudu besar icing sugar, pukul sampai sebati. Okay, next filling ni pun dah sebati macam ni. Keluarkan biskut tadi, letak filling, lepas tu letak lagi 30 gram melted biskut spread ni ke atas dia. Last nak bagi nampak lawa, aku letak setengah biskut beef cloth tu dengan biskut hancur tadi sikit. Kemudian sejukkan dalam chiller 1 ke 2 jam. And then sedia untuk dihidangkan. Wow, look at the color guys. Gorgeous, awesome, very nice. Okay, selamat mencuba.